بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Easy Mufrad, pada kali ini akan menerangkan satu lagi lafaz dalam Al-Quran iaitu lafaz amani. Lafaz ini adalah bentuk jamak daripada umniyatun yang bererti derhaka, menyimpang daripada kebenaran atau dusta. Lafaz amani disebut sebanyak 5 kali dalam Al-Quran iaitu dalam surah Al-Baqarah ayat 78 dan 111, An-Nisa ayat 123 dan Al-Hadid ayat 14. Az-Zamakhsyari mentafsirkan maksud amani yang terdapat dalam surah Al-Baqarah dengan membawa maksud mereka yang berada dalam rekaan atau pembohongan. Manakala Ibn Kathir mentafsirkan lafaz amani dalam surah Al-Hadid sebagai kamu ditipu oleh keduniaan. Manakala An-Nasafi berpendapat maksud amani ialah panjang angan-angan dan ingin umur panjang. Ibn Abbas berkata, maksud amani ialah kebatilan-kebatilan dan kemahuan atau angan-angan. Said Hawa pula berkata, ia bermakna kemahuan-kemahuan atau angan-angan serta tamak kepada harta, benda dan keduniaan. Kesimpulannya, lafaz amani mencakupi dua makna. Yang pertama, membawa maksud rekaan, kebohongan, khayalan, kemahuan, panjang angan-angan sebagaimana yang terdapat dalam surah Al-Baqarah dan surah Al-Hadid. Kedua, amani membawa maksud sangkaan atau fikiran seperti mana yang terdapat dalam surah An-Nisa. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.